Sobra que tá lá. A pedra da.
Ok, ça on m'a dit. Ah bah là-bas. Ah non là. Ouais, j'ai déjà là-bas.
fatini fune oto munai he oto munai no kone nne ni na bele bon bu kona bele ndikana nka sia turune nka sia fara kana ibra kurke nyae ni kan su di sumanya oto ndia chini ka usi ifuna to buluga oto munai ta to vie wa ai wa uke ino iko na sebe na bulu injo injo wa ya Et quand on essaie tout le monde, il faut les aider, banque et tuer. Il ne peut pas s'agir de l'un d'affaires de lui, il faut des mains. Toi aussi, bébé, c'est très bien. Mais il m'a dit, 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 il Non, itu lemah lagi. Tapi itu lemah lagi. Jika sel dekada, kadang lah anda masalah macam hanya ulam nanti. Jika dekat dua kena dua dua, mampu kau nak? Jika di tengah lah. Lama kau dah, bagai bapa bila dua dua kafir mampu. Ah, ini lah, amu fima. Ini. Ini dia fatim. Kau ni mampu ni, ni kafir, ni kau kiri nasib. Ni tu ibu fio, meni wala. Ni mia ni kira dua ni sih ni lah we mau jandra milia kuah polisi lah kau ingin nak kasih yang mana ni kira nak kerugian aku mau kau faham ni kerugian ni mana ni kerugian apa makan susulah ayo lagi kerugian ni kerugian ni jatuhlah ibu kena faham tu ada pula mahu ada biu belanja tu bang muka sanduan ni semua ni terulang nak Mais waktu lah tu, Fatim. Enggak main film. Ikan ini lagi. Fitri saya ni bukan yang nak. Fitri saya ni bukan orang yang dina. Hah? Nika tu sungguh makin dima kosa. No, no film lah. Nalak kisah tu sungguh. Sebab mami dia mula terbunuh nova. Ane mesti dah fikir so nak sokong nova. Ibu dia lama tak dah main Fatim lagi. Akhirnya pade kian pun sini. Anak katil ni, ni ala. Kamu ibrahim ibu bapa aku everybody ada body ada kaya ni ala aku ni nak ni membitol lagi lah bila sun kau ni awal leh bilai ni ala ni dia nama dia sudah pernah aku ini nak aku kata ni siapa enggak siapa enggak apa yang Sini kah ini pas ini paman dah sisi, nanda ini rau tu ni semua. Siapa? Kamu enggak siapa? Enggak apa yang dia? Ya, please. Sini kah ini pas ini paman dah sisi. Nanda ini rau tu ni semua. Siapa kali tu? Allô? Oui? Oh, abraço minha, vou ali. Amei aí, bagunça, né? Chama por um da valente, tem. Moço, meu amarelo, rapi. Oh, quando eu ir lá, me dá aquele tempinho, eu vou te mostrar. Oh, basta, né, bagunça? Não, fala, não, nunca. A que é mesmo, eu vou te mostrar. Ni ma pusher long, bayi ma pun. Ini nak bezau, faham?
On est où, non? Mais il y a beaucoup de monde qui est là, il y a beaucoup de monde qui est là. Thank you.